Santai, santai. Mata mereka palu ini be. Mata tanim berarti ini be fadni. Kerana dia kutne. Ia anda tena kutne. Ini muka tu kurang degi ani. Dari ni me. Mama dana tena ke pudik kulu peti ikil. Kita lagi nak terdaga mulu. Apa lagi amma tata dengen ke? Lupat minisu, mangitan ni kolej sekolah ni tidak. Kau ini ni? Ni bagi waktu ke, mira ada absen joint teh. Ini yang sulamnya dah dapat. Ika mama ni keran ni, lamia lagi ni kau mage subject tekan ni, ada kamu ni? Hey, kau mana? Lamia gino kau betul ay gino apa nak? Mata itu yang ada keranda kat sama, gayanu pirimi bejak nyalalani. Nek itu ada gayan itu ay pirimi itu ini mama ni. Shelton itu ay kelai itu noin naga na. Malah ada kerana keranda monoa hari berada tienno. Mata itu muiye neka biterum. Nikang inda tiernan kocer ekat dalalani. Mami karu me windi ne. Satu tingkilah itu kan? Padmi kira, hada gan dalam ini gan nama kira. Hebat di hilir itu dah ni. Mewat itu hada gan dalam ayat ini kau tu bang? Kau deh ini. Amai, Anggi. Amai mana tu kenal ni? Hai. Factory. Factory. Ah. Betul.
Tata, manis, megula podi kala maru ila. Mea isari school at gila tina. Emane ida? Kita kaya mati di mehinda. Api school emi awan dan kua? Milangi school at tina. Mari? Mari limi? Watung hewut. Kage kau tu gila. Lalu ni gila, I think. Naya dah benda kena gila putik gila kaya. Dan nanti mungkin hati. Ani paru pen huay. Akke, me kulit peti ya genapi? Eka ne, mangi tuh wheel udah kaya kibya kila balap udah ekstra mikir genapi. Cukup kulit kau deh ni. Me bioskop pernah? Bioskop? Ini mukul? Enang me balagi ni? Mu kulit ni, kulit papi. Oya kau tu? Iya mage putai kanga apa ni? Padme aja. Ah. Ini oya gila mian? Oh. Padme ke nona? Ia teka tau mata gigi ni endek elak dia. Apa udah main deh dan tawa tiga kini, ini itu kan wadin. Waduh, itu kalau kita ata wena tak balaga telu nih. Balando kok apke mihmat minisu? Lamai dinnya dalai minyak giani. Padme buku hamba dandiran ni? Padme ayah bisnes sultan he nani. Eki we? Apie batte te? Padme wandhne kene hunga kalbe nade? Kalle ya kinde lama. Padme ayah no dhani kaud. Akka vitaru dhu mehi inni. Ne, putek inno. Putake tata? Tata, dennan ne. Balanna ko akke, matta velati na demai vatat velati. Ne, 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 ne. Mata mewa ke dia aksid dulu nana, mandani kerana de. Mati koya selang hari ni ne? Ah, lalani, mehend, me alik kay lah ambil nend. Mama. Ah, putra, kau boleh.
Lalani yakki oya gena padme ayya hama welawema kiyenawane padme hama welawema kiyena monada kiyanne mokadda gedara ara tiyenne yam api yam yed bala ganne peyne තනියම ගෙදර මං යන්න ඕනික් මේ පුතත් එනද යන්න නෑ මං මෙහෙ ඉන්න නන්දත් උදයි මං යන්න පුතේ මං ගිහිල්ලා එන්න ආපුග මම්ම යන්නේ තේ එකක් බිව්වද දන්නෙත් නැහැ කමක් නැහැ හෙට අනිද්දාට ආයේ එනවනේ ඈ කොළු මම කොළුවෙක් නෙමෙයි මම මහේ බලාපල්ලුකු මේකගේ ගෙම්බර් එක පද්මේ අංකල් උඹලා ගෙදර එනවද එනවා නේන්නම් අපිට ටොපිත් අරගෙන එනවා මොනවද පුතේ අංකල් එන්නේ ඇයි නන්දේ අපිට ආදරේ ඉඳන් මොකද උඹ ඔය අඩන්නේ मिनिहा රටේ තොටේ මිනිසෙකුට මෙහෙම දෙයක් සිද්ධ වුණා නම් එක්ක ගෑණි මහ ගෙදර ගිහින් නැත්තම් මිනිහට විරුද්ධව උසාවි නඩුවක් දාලා අපිට කොහෙද කියන්න මහගෙවල් අපි කොහොමද උසාවි යන්නේ ඔකට වරු ඕ
Aku yang selang kan, ini. Halo, Nol. Angkel, ada apa ya, Ma? Apa? Bukan. Anak rekti dia. Halo, ini. Halo, ini. Murni kamu lagi lagi. Kau dah kau lagi amma. Apa? Kau dah kau lagi amma. Kau lagi amma, mama kau baru waktu kau gani ikhila. Nikam waktu kau gani ikhila. Muka ni gani mihata ni. Ni gani mihata, lamia balan ni unde. Lamia balan ni, muka tu ni gani dekat ni samband ni. Samband ni, bukan samband ni, berap? Ha? Itu tu mami kau ni kau kila ni kila. Lalani memang berdekat kian nam. Batin na gyanu mehata bua ma maa hammina bikila koma dia ko kian ni. Ha? Mata pisu da. Muka dia koma dia bikila bua parah de. Itu bua parah inga dia ni naya wa. Ini nam bupa sakai wakai malu kuda. Mata berdekat kian nam. Mata berdekat kian nam. Angkeli kan dah tanda, terima tu. Mak honda tu honda ini. Iba ke mana ni pak? Hari. Rugi ani honda jangan lupa. Mahesh. Kedir. Hey uncle, amain na. Kedir. Ainan jangan ni. Thank you.